Assalamualaikum, saya Syailinia. Saya memegang watak sebagai Intan Juliana dalam filem Mara Bahaya. So, Syah akan terangkan sikit pasal Intan Juliana ni. Basically, dia suka kereta racing and all those stuff. And dia ada something dengan Chun. Chun or Chun lah, something lah. Sebab Chun ni dia suka dekat Intan. Itu je. Nak tahu lebih-lebih? Kenalah tengok filem sendiri. Bukan senang nak berlakon. Aku nampak buruk sangat. Senang vlog lagi. Senang lagi nak vlog. Rudy main sukan ikan sekolah rendah. Ha, jangan lupa saksikan filem Mara Bahaya. Cepat. And action. Okay, so hari ni ialah first day untuk kita buat scene kejar-kejar dekat dalam town Ipoh. Jalan basah. Sebenarnya kita agak nervous sikit sebab dah hujung-hujung shooting ni. Kita tak nak perkara-perkara buruk berlaku lah. Selalu shooting ada je dugaan-dugaan dia, tapi untuk kali ni kita dah tempuh dugaan-dugaan kecil masa awal-awal shooting kan. So kita dah final check up last preparation lah untuk scene malam ni. Tadi siang panas, malam ni pula sejuk. So badan pun agak jadi kurang sihat. Tapi perjuangan harus diteruskan. Kita bawa ni Neymar Junior. Hari ni saya akan jadi body double. Kita akan jadi body double kepada kita punya artis. Saya akan jadi body double kepada Hazama. Dia akan jadi body double kepada siapa? Apa nama dia? Kiki. Jom. Jom. Kita dah ready. Alright. Macam itulah. Kita punya shoot hari ni.
Bosch. Buat dah lawat kawasan, maksudnya kita langgar, halal. Kita langgar kawasan dia. Mestilah tengok. Dia tak bagi restu buat betul-betul. Ha. Saya budak in. Kamu tak ada dalam senarai. Aku tak pernah duduk sebelah takut. Ya, memang kita blok bang. Ok,
Okey, itu tak apa, tak apa. Saya kita ialah semalam 2 kereta saja yang buat aksi. Hari ni 3 kereta yang akan buat aksi. Kan selalu naik belakang sekarang lain kan. Kita tukar next location. Kita kena jauh-jauh. Boleh jalan ke? Siapa yang berlakon ni? Rafiq. Hari ni cameraman kita. Tapi nampak muka dia nervous lah. Kita tengok reaction dia nanti. Muka dia nervous lah. Syalah. Muka parut ni malu. Parut malu. Dia tak close up parut tu lah. Aku tengok nanti dia. Channel food? Ha. Okay. Buat kerja lah. Start aku punya film depan ni kan. Mesti ada dia seberang. Kita macam akan cerita cinta ke. Dia mesti bersama. Konti ni. Dia tak makan kan. Dia dah ada confirm job dah. Confirm job. Berapa film? Ui. Lagi confirm dari kita ni. Aku pun dapat sim kat pintu tak, dia tau. Dia masih kemur apa ada juga. Dia buat macam mana dua? Dia juga? Dia juga. Dia macam Stanley lah. Stanley. Esok ada satu hari lagi. Siang, pagi. Ada guna lagi? Ada dengan kereta Yus. Okey, ngam. Tapi malam ni, malam ni kira malam terakhir kita gegarkan Ipoh lah. Ngam. Cik siapa? Rafi, where are you? Aduh. Macam mana dia boleh tak ada dalam ni? Apa aku berlakon ni? Yamin. Okey. Ada orang jahat, mana orang jahat? Kau orang jahat lah. Ha, iyalah. Start. Okey. Jadi.
Freestyle. Okay. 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 Okay.